Tuliskan ke cheesecake ni. Anas tengok tu. Okay. Alright, so untuk hari ni ajuk penyerapan. Kita nak tengok standard pembelajaran yang kita nak capai. Yang pertama sekali, mengenal pasti struktur bilis dalam pencernaan. Dan yang kedua, berkomunikasi tentang penyesuaian ileum dan bilis dalam penyerapan makanan pencerna. Okay, so apa yang awak dah belajar minggu lepas ialah tentang pencernaan, proses pencernaan, okay, tempat-tempat atau organ-organ yang berlaku proses pencernaan makanan ni mengikut kelas-kelas makanan. Jadi kelas-kelas makanan tu apa? Makanan tu dicernakan bukan pada semua tempat dalam badan kita, okay, tapi pada organ-organ tertentu yang boleh merembeskan enzim yang spesifik dengan makanan tersebut. Okay, so untuk pencernaan ni dia adalah proses pemecahan, betul tak? Betul. Kita pecahkan secara fizikal, kemudian mula-mula kita pecahkan secara fizikal dulu, lepas tu baru kita pecahkan secara kimia. Okay, so pencernaan kimia. Jadi tujuan kita pecahkan makanan tu untuk apa? Kenapa kita pecahkan makanan tu? Kenapa kita cernakan makanan tu? Supaya dapat diserap oleh badan. Supaya yang pertama sekali, size molekul makanan yang kita makan, yang kita makan tu dia jadi lebih kecil, kan? Dia nak kecilkan saiz sebab nak masuk ke dalam badan ni, ke peringkat sel, kan? Sel ni mata kita pun tak boleh nampak. Jadi kena kecilkan dulu makanan, sebab tu kita cernakan makanan tu. Pencernaan ialah penguraian, pemecahan, apa lagi? Hydrolisis. Okey, itu nama-nama yang boleh kita gunakan, istilah yang kita boleh gunakan. Okey, tapi bukan penukaran. Kalau penukaran, dia tak tak membawa maksud kepada benda tu menjadi lebih kecil. Dia tukar je, kan? Jadi dalam exam penukaran tak boleh terima. Tapi pencernaan, pemecahan, penguraian dan juga hydrolisis. Okey, bila dah jadi kecil barulah makanan tersebut boleh diserap ke dalam bahagian badan kita, ke dalam usus. Usus yang terlibat ialah usus kecil. Okey, usus kecil iaitu kita dah belajar ada tiga. Yang pertama, bahagian pertama nama apa usus kecil? Duodenum. Apa dia? First part. First part. Duodenum. Duodenum. First part ialah duodenum. Lepas tu duodenum, kemudian second part tu ialah jejunum, sambung. Dia macam bersambung, kan? So benda tu, usus kecil tu panjang 6 meter macam tu. Jadi dia bahagikanlah bahagian-bahagian pertama kita panggil duodenum. Bahagian tengah-tengah tu kita panggil jejunum. Okey, bahagian yang ketiga ialah ileum. Ileum ni lah yang akan bersambung seterusnya dengan usus besar. Dan bahagian pencernaan yang akhir sekali tu
ialah bahagian ilium tu, dan dekat situ juga makanan tu dicernakan kepada hasil akhir dia, dan seterusnya dia diserap dekat situ juga. Bukan dia pergi usus besar baru serap, tak. Dia cerna last sekali dekat ilium dan dia serap juga dekat ilium. Okay, serap tu maksudnya kalau kita, ni usus kecil kita punya permukaan lah, villus ni. Tapi kalau kita tengok struktur dia, okay, struktur usus kecil ni, ini panjang kan. So bahagian dalam dia ada lumen. Lumen maksudnya ruang. Okay, dalam lumen tu, bahagian dalam dia tu, lumen dia bukanlah rata tapi ada unjuran-unjuran macam ni. Okay, so makanan kita yang serap tu panggil, ya, yeah, apa dia? Yang tempat serap tu terpanggil asimilasi, ya? Bukan tempat serap, bukan asimilasi. Asimilasi tu maksud dia lain. Okay. Tempat serap, okay, kalau kata tempat serap, nama dia villus ni. Okay, struktur villus ni ialah struktur bahagian dalam lumen tu. So kalau biasa sembelih lembu ke, awak boleh tengok perut pun dia ada unjuran-unjuran macam ni kan, perut lembu. Nah, usus kecil pun ada juga. Dia macam tuala, macam towel dalam dia tu. So itu ialah villus. So makanan kita sebenarnya dia lalu dalam usus tu. Okay, so dekat ruang antara villus-villus tu lah. So berlaku penyerapan makanan. Makanan tu diserap masuk ke dalam villus. Okay, besar sikit macam ni. Ini ialah villus. Okay, so atas bawah ada, keliling adalah. So bila makanan tu berada dekat ruang ni, dia diserap masuk ke dalam villus. So ni villus, masuk dalam ni lah macam tu. Okay, so struktur villus ni merupakan unjuran halus yang terdapat pada lapisan dinding dalam ilium. Okay, boleh lengkapkan awak punya modul. Okay, villus ni adalah unjuran. Dan pada villus terdapat banyak kapileri darah. Okey, jadi setiap unjuran tu dekat dalam dia ada struktur yang kalau kita buat cross section, okey, kita akan nampak lactil kat tengah-tengah, lactil. Lactil. Kemudian lactil ni dikelilingi oleh kapileri darah yang warna merah ni dengan yang warna biru ni. Tu ialah kapileri darah. Lepas tu lapisan luar dia adalah dinding villus tu, nipis je, iaitu setebas satu sel epitelium. Okay, one cell thick. Sebab apa dia tak boleh tebal-tebal? Kalau tebal susahlah kita punya makanan tu, nutrien tu nak diserap masuk lambat nanti. So dia kena one cell thick sahaja untuk increase air diffusion rate tu. Okay, so struktur struktur ilium agak panjang. Ilium ialah usus kecil, iaitu 2 hingga 4 meter. Kat sini dia tulis 2 hingga 4 meter. Struktur usus kecil tu. Kan? Usus besar yang luar ni, ni semua usus besar. Tapi yang dalam ni ialah usus kecil. Okay? So ada 3 bahagian, 2 denum. Peringkat pertama yang kuning ni 2 denum. Lepas tu jejunum yang purple ni, yang pink tu ialah ilium. Ilium ni bersambung dengan usus besar. Ha, ni lumen, ni adalah adalah villus lah. Okay, bila kita buat potongan pada usus kecil kita. So panjang dia memang panjang tapi berlipat-lipat dekat dalam perut kita ni, jadi pendek lah. Merupakan tempat penyerapan makanan tercerna. Jadi proses penyerapan akan berlaku kat sini. Pencernaan tadi, selepas pencernaan terus berlaku penyerapan. Okay, so apa yang diserap ialah glukosa,
fruktosa, asid amino, asid lemak, glycerol. Ha, ni maksudnya ialah hasil akhir kepada proses pencernaan makanan kita. Okey. Anas, Anas pakai ni. Okey. Kemudian penyesuaian ileum dan bilus dalam penyerapan makanan tercerna. Okey, so kita nak tengok ileum ataupun bahagian usus kecil yang terakhir ni untuk dia jalankan proses penyerapan makanan tu, struktur dia struktur dia dah memang adapted. Memang dah di sesuaikan supaya dapat menjalankan penyerapan dengan efisien. Okay. So beberapa ciri penyesuaian, kemudian awak kena tahu dia punya penerangan dia lah. Okay, so yang pertama sekali ialah dari segi villus ni, dia mempunyai lapisan sel epitelium yang setebal satu sel. Okay, so boleh lengkapkan by score. Sel epitelium pada bahagian dalam dinding ileum mempunyai banyak microvillus. Okay, iaitu kalau kita tengok tadi, villus tu macam tu, ni villus. Tapi sebenarnya dekat epitelium dia. Okey, mana epitelium dia? Epitelium dia ialah setebal satu sel dekat tepi ni, keliling kan? Satu sel. Tapi bila kita ambil satu epitelium kita besarkan, sebenarnya kita dapati epitelium ni pun dia adalah sel yang bersilia macam ni. So nampak ada microvilli, microvilli, iaitu microvillus. Okey. Sel tu sendiri pula ada microvillus. Kenapa perlu sangat ada unjuran macam ni setiap dekat bahagian dalam, lepas tu ada pula yang kecil-kecil-kecil-kecil kat tepi ni? Sebab dia nak tingkatkan jumlah luas permukaan penyerapan makanan. Supaya makanan kita dapat diserap dengan cepat. Macam cikgu explain last week tu, yang kita buka kaunter, kaunter kita berlekuk-lekuk supaya ada banyak meja boleh letak, supaya urusan untuk apa, contohnya ATM, kaunter ATM kan, supaya urusan untuk keluar duit tu lebih cepat. Nah, contohnya lah, itu menambahkan luas permukaan. Okay, kadar penyerapan makanan tercerna akan meningkat. Okay, kemudian ada juga sel epitelium yang kita panggil sel goblet. Okay, yang ni yang last week tu memang nama dia sel goblet bukan sel gaster. Sel goblet merembeskan mucus untuk melindungi dan mericinkan laluan makanan. Okay, so ada sel yang macam ni, tapi ada juga sel tu, epitelium tu dia ada lekuk kat dalam ni. Yang ini kita panggil goblet cell. Okay, sel goblet ni dia boleh produce mucus dekat dalam ni. Dia keluarkan mucus dan mucus tu akan keluar. Okay, keluarlah. Mucus ni melincinkan, melincinkan laluan makanan kita. Okay, supaya makanan tu mudahlah untuk diserap. So melicinkan laluan makanan kita panggil goblet cell. Okey. Selain daripada tu, okey. Macam bahan-bahan yang diserap ni pula, kita makan makanan yang macam-macam, kelas makanan dia. Macam cikgu dah tunjuk dekat minggu lepas, dalam burger tu ada karbohidrat, ada protein, ada lipid kan. So pencernaan berlaku ikut organ-organ dia. Tapi bila penyerapan pula berlaku pun dia ada
laluan-laluan dia. Laluan-laluan dia kita kategorikan dulu makanan tersebut kepada bahan yang larut air ataupun ni bahan yang larut air ataupun bahan yang larut lemak. Dua kategori nutrien yang kita dah pun pernah tengok juga dalam bab 3 sebelum ni, sama saja bab 3 nak masuk dekat phospholipid bilayer, ingat lagi tak? Ya. Yeah. Nak masuk ni kepala ekor, sebenarnya dia nak lalu ni pun apa villus pun dia kategorikan dulu kepada apa bahan larut air dengan bahan larut lemak. So yang jenis larut air seperti glukosa, galaktosa ni karbohidrat lah ni kan, galaktosa, asid amino, protein, garam mineral serta vitamin yang larut air seperti vitamin B dan C. Okey, dia akan meresap secara resapan berbantu ke dalam sel epitelium dan diserap ke dalam kapileri darah. Okey, beza dia ialah perkataan kapileri darah ni. Okey. So, untuk itu ialah bahan larut air, manakala bahan larut lemak pula ialah asid lemak glycerol. Dua bahan larut lemak ialah asid lemak glycerol serta vitamin A, D, E, K. Okay, vitamin A, D, E, K akan meresap masuk ke dalam epitelium. Okey, dan seterusnya bergabung membentuk titisan halus lipid. Okey, dan barulah memasuki laktin. Okey. Maksudnya sekarang makanan kita kat luar ni ada yang kategori larut air. Okey, ada yang kategori larut lemak. Okey, yang larut lemak. So dia nak masuk dalam villus, dia kena melalui satu lapisan kepada satu lapisan, satu bahagian ke satu bahagian. Bahagian pertama dia kena cross epithelium. Macam tu. Kemudian untuk larut lemak, okay, dia cross epithelium, lepas tu dia tak masuk kapileri darah. Dia lalu tepi kapileri darah tu, dia masuk yang warna hijau ni. Yang warna hijau tu ialah lactil. Apa dia lactil ni? Lactil ni sebenarnya ialah capillary juga, tapi bagi sistem limfa. Okay, boleh faham tak? Cikgu, bahan larut lemak ni dia masuk merentasi membran plasma ikut pengangkutan aktif ke pasif? Okey. Itu kena kaitkan dengan apa yang kita belajar dekat bab 3 lah, tapi okey, jawapan dia ialah pengangkutan pasif. Bahan larut lemak dia lalu fosfolipid kan, itu pengangkutan pasif. Okey, so itu semua akan berlaku dekat contohnya kalau dia lalu sel ni, dia lalu sel ni, dekat membran sel ni lah. Part tu kita dah belajar hari tu. So sekarang ni yang tu kita tak go into detail lah. Tak perlu explain lagi dah. Itu kita anggap kita faham. Okay, maksudnya dia cross ni dia lalulah proses tu juga. Tapi tujuan dia pergi mana? Dia lalu epithelium ni, dia nak pergi warna hijau ni. Iaitu lactil. Jadi ayat dia ialah asid lemak dan glycerol meresap ke dalam villus, okay, meresap ke dalam villus, iaitu ke dalam lactil. Untuk asid lemak dan glycerol dia akan meresap ke dalam lactil. Okey. Bagi bahan larut air pula, okey, bahan larut air yang kita dah sebut tadi, dia akan lalu epitelium juga. Tapi dia tak pergi ke lactil, dalam villus ni dia akan pergi ke kapileri darah terus. Okay, dia akan pergi ke kapileri darah sama ada biru ataupun merah tu. Okay,
So itu ialah, mak nampak tak bila dah sampai dalam bilis tu dia duduk dalam salur yang berbeza sebab lactil ni ialah sistem limfa. Dia adalah salur limfa. Tapi yang bahan larut air ni dia duduk dalam sistem peredaran darah. So bahan yang kita, apa nutrien yang kita makan tu dia bila sampai dekat usus kecil dia akan melesat dalam bilis, dia separate masuk dalam different sistem badan. Okay? Boleh? Boleh. So nanya itu je kalau bahagian penyerapan ni. Bahagian penyerapan apa yang kita kena tahu, satu penyesuaian ciri-ciri bilis dengan penerangan dia. Okay. Tengoklah cikgu ni. Satu lagi ialah laluan nutrien tu. Sebenarnya kita duduk kat penyesuaian lagi ni. Okay. Cikgu. Okay. So, itu ialah untuk bahan larut air dengan larut lemak. Boleh isi baik skor tak? Ni kan. Okay. Penyesuaian seterusnya ialah bilis ni dia ada banyak jaringan kapileri darah. So, kenapa dia ada banyak? Untuk apa dia banyak jaringan kapileri darah ni? Untuk dia angkut nutrien. Angkut nutrien yang telah meresap ke dalam kapileri darah tadi kepada organ-organ badan lain. So, kapileri darah yang membawa nutrien, larut air bergabung membentuk vena portal HEPA. Apa dia tu? Okay, ni ialah kapileri darah. Biru dengan merah ni, dia memang dia memang keliling mengelilingi lactil yang hijau kat tengah-tengah ni. Okay. Dia mengelilingi lactil yang hijau. Ni. Lactil yang hijau ni kan. Ni kapileri darah. Ni ada kat sini, kat sini, kat sini. Keliling lah. Okay. So, kapileri means salur kecil. Okay. Salur darah yang kecil ialah kapileri. Tapi bila dia pergi kepada dia keluar daripada lactil tu, salur darah ni kan berubah saiz dia kan. Okay, yang ni salur darah ni dia pergi kepada organ hati. Maksudnya bila kita lepas kita makan, makanan diserap kat dalam salur darah, nutrien diserap ke dalam salur darah. Salur darah kapileri ni akan bawa pergi ke mana? Sambung dia. Dia bukan pergi ke jantung dulu. Dia bukan pergi ke paru-paru dulu, tapi dia pergi kepada organ hati. Jadi untuk nama dia, sebab dia dah deoxygenated daripada darah dia tu dah tak terdeoxygen. So nama dia vena lah. Okay. Oksigen dah diambil oleh bilis lah kan. Jadi nama dia vena. Dan HEPA tu ialah hati. So nama dia akan jadi vena portal HEPA. Okay, salur darah ni terus pergi ke organ hati. Dan nama salur darah ni awak kena ingat lah, ini yang ni yang bersambung daripada usus kecil ke hati. Nama dia ialah vena portal HEPA. Okay, so nutrien dalam salur darah ni, iaitu yang larut air tadi, akan diangkut dari ileum ke hati dan kemudian dihantar ke sel badan melalui sistem peredaran darah. Okay, so pergi kat hati dulu, nanti hati ni akan kontrol lah nak hantar ke sel-sel badan yang lain. Okay, next. Lactil pula ialah yang tengah hijau ni. Lactil ialah sistem limfa. Kapileri limfa dia pun bersambung kepada salur yang lebih besar juga, kiri kanan ni. Okay, so bila untuk lactil ni dia akan bergabung membentuk salur limfa yang lebih besar. Titisan halus lipid meresap masuk lactil. Okay, apa maksudnya ialah titisan halus ni sebab kita tahu kita dah cernakan makanan kepada asid, lemak dan gliserol. Okay, kita dah cernakan makanan kepada asid lemak dan gliserol.
Macamnya. Okay. So untuk proses untuk asid lemak ni, dia dalam, dekat luar ni dalam bentuk asid lemak dan glycerol kan? Okay. Jadi dia, bila dia meresap masuk, dia akan jadi titisan halus. Titisan lemak eh. Okay. Dia akan jadi titisan halus lemak, titisan halus lipid, baru dia masuk ke dalam lektil. Okay. Dia bukan masuk, lepas tu dia jadi, dia membentuk asid lemak dan glycerol juga tak? Bila dia masuk dalam okay, bila dia masuk ke dalam lektil dalam bentuk titisan halus lipid, meresap masuk ke lektil. Ha. Bukan meresap dalam bentuk asid lemak. Dia kena bergabung dulu untuk membentuk titisan halus lipid. Okay. So vitamin larut lemak juga akan meresap ke dalam lektil dan diangkut bersama lipid. Ni pun jenis larut lemak. Kandungan dalam salur limfa ni akan dikenali sebagai bendali limfa. Okay, salur limfa ni kenapa dia bukan warna merah? Sebab dia tak ada hemoglobin. So cecair dia sebenarnya ialah colorless. Jadi kadang-kadang biasanya diwarnakan dengan hijau lah, colorless. Dan cecair kat dalam tu kita panggil bendali limfa eh, bukan darah. Kalau potong sini tak keluar darah, potong sini baru keluar warna merah. Macam tu, okay. So, bendali limfa ni akan mengalir ke dalam ductus thorax. Kat mana ductus thorax? Dekat ini dah subclavian lah ni. Kat sini. Warna hijau ni ialah ductus thorax. Dan ductus thorax ni nampak tak? Dia macam dua pipe yang kita sambungkan. Warna biru ni ialah salur darah. Salur darah jantung yang kita panggil vena subclavicular kiri. Okay. Tapi salur limfa yang hijau ni dia bersambung dekat vena subclavicular kiri tu. Bermaksud aliran dalam ductus thorax tu boleh mengalir balik ke dalam kita punya sistem peredaran darah. Daripada sistem limfa, bendali limfa tadi akan masuk ke dalam sistem peredaran darah. Okey, boleh faham? Masuk tu macam mana? Okey. Okey, tadi kita ada dua salur, iaitu salur darah. Ambil salur darah ialah warna ni jantung kan. Ini jantung, lepas tu dia ada salur darah. Okey. Lepas tu ada satu lagi salur warna hijau. Salur warna hijau ni dia adalah vena subclavicular kiri. Bukan vena portal hepa. Kalau portal hepa tu perhati ya, ni vena subclavicular. Clavicle kat mana? Clavicle tu tulang kat bahu kita ni kan, clavicle. So kedudukan salur kita ni pun lebih kurang kat situ jugalah. Okay. Jadi vena subclavicular ni dia bawa cecair yang colorless, iaitu kita panggil bendali limfa. Okay, bendali limfa. So dalam ni ada cecair yang mengalir. Yang
sebenarnya dia duduk dalam sistem limfa. Tak ada darah kat dalam tu. Warna dia putih. Tapi kan cikgu kata dia daripada lektil tadi, dia terpisah dengan glukosa semua dekat lektil tadi. Tapi sebenarnya aliran tu dia akan mengalir balik sampai kat sini, jumpa dengan vena subclavicle kiri ni. So aliran tu akan bersambung masuk dalam vena subclavicle kiri tu. Seumpamanya ini kita ada satu getah paip. Getah paip warna hijau. Yang ni getah paip warna merah. Okay. So kita buat T. Apa benda tu? Kita buat sambungan dekat situ. Pasang T junction tu kan. Pasang dekat situ. Okay. So awak bayangkanlah air dalam getah paip warna hijau tu boleh masuk dalam yang warna merah ni. Dia flow je terus ke situ. Boleh tak? Faham? Faham. Cikgu dekat situ tak ada injap apa-apa kan? Okay. Tak ada injap. Okay. Awak kena tahu untuk sistem limfa ni, untuk salur limfa, salur limfa ni memang dalam ni banyak injap. So kat sini adalah injap untuk salur limfa tu. Kan? Okey, kenapa dia ada saat dia kena ada injap? Okey. Sebab salur limfa ni dia berbeza dengan salur darah. Sambungan dia tak ada dengan jantung direct. Kalau salur darah kan, darah ni dia mengalir bergantung kepada pengepaman jantung. Kalau jantung pump, push blood. Dia pump, dia push blood. Tapi salur limfa ni dia tak ada benda yang untuk membolehkan dia push cecair kat dalam tu. Tak ada pump. Kalau nak harapkan jantung memang tak sampai pressure dia. Jadi salur limfa ni kena ada injap supaya bila kita badan kita bergerak kan, cecair dalam tu akan mengalir. Bila badan bergerak, cecair tu mengalir, mengalir. So injap tu akan prevent daripada cecair tu patah balik. Bila dia dah mengalir, dia akan terus ke depan, ke depan, ke depan macam tu. Okay, so injap ni, limfa ni memang ada injap dekat dalam sepanjang salur limfa. Okay, boleh? Boleh cikgu. Okay, so nanti awak akan belajar lagi yang dalam bab sistem peredaran darah dan sistem pengangkutan. So awak akan belajar struktur salur darah dengan limfa ni. Okay, so macam tu lah. Jadi cecair maksudnya dalam dalam salur limfa ni akan kembali ke dalam peredaran darah. Dua sistem yang berbeza tu, cecair dia akan bercampur balik melalui ductus thorax dan juga vena subclavicle kiri. Okay, dekat mana dah ni? Okay, dekat lektil ni. Alright, lepas tu uji minda 9. Okay, terangkan penyesuaian pada villus untuk menjalankan fungsinya dengan cekap. Okay, yang pertama sekali ini boleh jadi soalan esei. Ini ialah soalan esei. Contoh esei. Okay, so katalah 6 markah atau 8 markah. Dia minta awak terangkan penyesuaian pada villus. Dia bagi gambar villus sebagai stimulus soalan. Okay, so yang pertama sekali kita nak terangkan penyesuaian, mesti ada dia punya ciri dan explanation. Apa ciri dia? Contohnya kat sini, ciri yang pertama, villus ni dia ada epithelium ataupun lapisan epithelium tu adalah nipis. Tu adalah ciri-ciri villus. Nipis iaitu setebal satu sel. Explanation dia ialah untuk memudahkan penyerapan nutrien. So yang ciri ni selalu kita labelkan dia sebagai F lah. Ni awak dapat F1, yang ni awak dapat E1. Dua markah macam tu. Okay, satu ayat tu dua markah. Yang kedua, permukaan sel epithelium villus dilitupi banyak microvillus. So ni ciri yang kedua, F2.
untuk meningkatkan jumlah luas permukaan bagi penyerapan nutrien yang maksimum. Maksudnya kenapa ada banyak microvilles ni? Untuk kan macam buka kaunter banyak tadi, untuk tingkatkan jumlah luas permukaan bagi penyerapan nutrien yang maksimum. Ini ialah E2. Okay, so bolehlah awak bracket-bracketkan dalam bioscore tu supaya bila kita baca nanti kita alert. Ni contoh soalan esay, buat catatan dalam buku bioscore. Okay, yang ketiga, terdapat sel goblet, ini ialah F3 yang merembeskan mukus untuk memudahkan penyerapan nutrien. Okay, memudahkan penyerapan nutrien ni ialah E3. Sel goblet yang merembeskan mukus ialah F3. Okay, next, mempunyai kelenjar usus yang merembeskan jus usus yang mengandungi enzim. Untuk je, bila nampak untuk je ni maksudnya penerangan dia lah. Ha, ni untuk, ni untuk kan. So selepas ayat untuk tu ialah penerangan. Okay, kenapa kena ada kelenjar usus ni? Untuk menghidrolisiskan makanan kepada sebatian ringkas bagi penyerapan. Okay, F4 dan E4 mempunyai jaringan kapileri darah. Ha, okay, kalau nama dia kapileri darah F5, untuk apa? Ha, mesti mengangkut tau. Kapileri darah bukan menyerap. Kapileri darah, perkataan yang kita kata kena couplekan dengan dia ialah mengangkut hasil pencernaan. Ha, mengangkut Itu ialah E4. Okay, mempunyai laktil untuk menyerap hasil pencernaan. Ataupun yang ini sebenarnya kapileri darah untuk mengangkut bahan larut lemak, bahan larut air, laktil bahan larut lemak. Okay, so bio info dekat bawah tu, nutrien dan nutrisi. Nutrien adalah bahan yang membekalkan zat dan tenaga kepada organisma. Nutrisi pula adalah proses atau cara organisma memperolehi tenaga dan nutrien daripada makanan. So itu perbezaan antara perkataan nutrien dengan nutrisi. Kalau glukosa, nutrien ke nutrisi? Glukosa, nutrien ke nutrisi? Nutrisi. Tak, nutrien. Kalau dia punya apa ni? Jenis-jenis zat tu, itu ialah nutrien, bahan yang membekalkan zat. Contohnya glukosa. Nutrisi ni cara. Contohnya apa, kalau manusia kita ada autotroph ataupun senang macam ni lah, tumbuhan, fotosintesis tu ialah nutrisi. Nutrisi, cara mendapatkan makanan. Okay, so slide yang seterusnya. Poin yang keenam tu, dia hasil pencernaan laktil ke? Keenam, okay, mempunyai lemak. Oh, kat sini cikgu dah terdelik kot. Lemak, hasil pencernaan lemak. Laktil kan angkut bahan larut lemak. Okay? Okay. Okay, uji minda 10. Berpandukan rajah di sebelah. Ini sebab cikgu guna slide. Slide last year ni. Okay, berpandukan rajah di sebelah, terangkan kesan kekurangan mitokondria terhadap proses penyerapan di villus bagi seorang individu sedang kebuluran. Okay. So, kekurangan mitokondria menyebabkan apa? Kurang tenaga. Kurang tenaga dijanakan. Sebab kita dah belajar mitokondria ni hasilkan tenaga. So kurang tenaga dijanakan. Okay.
Bila tak ada tenaga, maksudnya tak ada, bila kita, dia kebuluran kan, maksudnya dia tak makan lah, tak makan, tak ada glukosa, tak cukup glukosa, glukosa tak ada, kita kaitkan lah tenaga tak dapat dihasilkan dalam proses respirasi. Semua sistem badan kita ni berkait-kait kan. Okay. Pengangkutan aktif tak boleh berlaku, betul, sebab tak ada ATP. Ini menyebabkan kurang glukosa dan asid amino dapat diserap ke dalam kapileri darah. Okay, secara tak langsung juga sebenarnya glukosa ni ada masa dia diserap secara pengangkutan pasif. Okay, kan awak ada belajar contoh pengangkutan aktif ialah glukosa dan asid amino juga kan? Okay, kalau glukosa biasa, glukosa ni ada dua cara pengangkutan dekat fosfolipid tu, dekat membran plasma. Satu ialah pengangkutan pasif. Pengangkutan pasif waktu glukosa tu dia nak bergerak daripada kepekatan yang tinggi ke kepekatan yang rendah. Maksudnya dari banyak kepada sikit. Maksudnya kita baru lepas makan memang kita banyak glukosa dekat dalam ileum kita. So dia diserap ke dalam villus, dalam kapileri darah tu guna kaedah pengangkutan pasif. Tapi bila glukosa dah sedikit, dia nak angkut juga bawa masuk dalam, yang tu dia akan guna pengangkutan aktif. Okay. So yang seterusnya ialah cikgu. Yep. Sel epitelium dalam biasanya ada konsentrasi mitokondria yang banyak. Okay, kalau compare, adalah sel lain-lain yang lebih lagi mitokondria ada. Untuk epithelium ni ada mitokondria. Tapi nanti kalau ada awak jawab satu soalan tu, compare dengan sel-sel lain taklah sebanyak sel tu, macam tu. Macam tu? Kalau bab dua tu, kita akan belajar kepadatan, kita dah pun belajar kepadatan organel. So bila kita tengok kat situ, kepadatan organel mitokondria ni bukan untuk sel epitelium yang paling banyak, ada sel lain. Ya, tapi kita consider ni boleh kata banyak jugalah organel-organel tu dalam badan kita, dalam sel kita. Okay, boleh? Boleh, terima kasih. Okay. Kena tengok soalan jugalah macam tu. Kena tengok apa dia tanya kita. Okay, so yang seterusnya ialah asimilasi. Apa maksud asimilasi ni? Dalam bahasa Inggeris pun assimilation. Okay, memang ambil perkataan bahasa Inggeris rasanya. So dalam ni standard pembelajaran yang kita nak capai ialah kita nak faham yang memerihalkan peranan sistem peredaran darah dalam asimilasi makanan tercerna. Yang kedua, membincangkan fungsi hati dalam asimilasi makanan tercerna. Okay, so sistem peredaran darah dan juga sistem limfa kita dah tengok tadi, dia berperanan untuk mengangkut nutrien. Mengangkut nutrien dari ileum ke hati. Dan juga sel badan untuk proses seterusnya iaitu asimilasi. Apa dia asimilasi ni? Kalau kita dah cernakan, kita dah makan, kita pecahkan, cernakan. Lepas dah cernakan, kita serap. Lepas serap, nak pergi mana pula? Kan? Nak pergi mana? Hati. Nak pergi hati. Nak buat apa pergi kat hati tu? Okay, nak pergi mana? Apa tujuan kita makan? Dapat tenaga. Nak dapatkan tenaga. Maksudnya kita nak gunalah makanan kita tu. Kita nak guna, kita nak simpan. Kalau kita tak cukup dekat sel-sel kita tu, kita perlu guna, kita guna. Kalau kita dalam keadaan
kita cukup, kita simpan. Ada yang benda boleh simpan, ada yang tak boleh simpan, kena buang. So semua tu ialah proses asimilasi. Tapi kalau dari segi ayatnya, asimilasi adalah proses pembentukan molekul kompleks. Maksudnya yang ni kita gunalah. Apa dia pembentukan molekul kompleks ni? Maksudnya kalau protein yang kita makan, asid amino, protein dah jadi kecil macam asid amino. Asid amino ni bahan binaan kepada contohnya kita punya sel-sel badan. Ingat tak sel badan kita macam mana? Okay. Sel yang kita belajar tu, dia ada contohnya lah bina sel badan. Ni sel. Ini sel. Okay. Lepas tu kita dah belajar dia punya phospholipid bilayer kan. Ni. Lepas tu ada protein-protein. So protein ni lah dia nak bina daripada asid amino yang kita makan. Lemak tu bina kat sini. Karbohidrat untuk tenaga dalam ni. So pembentukan molekul kompleks ni daripada gabungan molekul ringkas daripada proses pencernaan. Yang ini pun kita boleh kaitkan dengan anabolisma. Pembentukan molekul kompleks adalah proses anabolism. Daripada gabungan molekul ringkas tu maksud apa? Daripada contohnya asid amino. Okay. Asid amino. Yang ini ialah protein. Protein maksudnya kita ni bina balik sel-sel dalam badan kita, bina benda yang kompleks semula. Daripada asalnya dia kompleks kat luar, protein tu dalam bentuk daging yang kita makan. Lepas tu kita pecahkan dia supaya dia kecil, supaya boleh serap dalam darah. Lepas tu kita nak bina balik semula kompleks. Macam buat rumah lah. Macam mana kita boleh buat rumah yang besar tu daripada batu bata? Batu bata tu daripada mana? Batu bata tu daripada gunung, daripada bukit yang ditarah. Lepas tu buat apa tu, batu tu jadikan dia empat segi kecil-kecil. Lepas tu angkut. Kalau tak kan macam mana nak angkut kat jalan batu-batu gunung besar tu? Sebab nak angkut tu kenalah tukar dia kepada saiz yang kecil dulu batu-batu ni. Okey, lepas tu lori boleh angkut dalam sistem peredaran darah. Lori angkut pergi kat kawasan dia. Lepas tu batu-batu kecil tu disusun bina balik rumah yang besar. Awak rasa sama ke tak sama tu? Konsepnya sama. Kan? Macam tu lah cerita dia. Okey, jadi bila dah sampai kat dalam badan, nak guna dia, nak guna untuk bina yang kompleks balik. Okay, daripada proses pencernaan. So hasil pencernaan ni akan digunakan oleh sel-sel badan kita, akan diserap atau disimpan, ada yang boleh disimpan ataupun ada yang tak boleh. Kalau dah lebih dia kena dibuang, dikumuhkan. So itu ialah maksud asimilasi. Ni awak ambil definisi yang atas ni. Okey. Kemudian peranan sistem peredaran ataupun sistem peredaran darah atau sistem limfa ni. Okey, nombor 3 kat dalam buku Biscore tu. Okey, jaringan kapileri darah dalam villus akan bergabung membentuk salur darah yang lebih besar, iaitu vena portal HEPA. Okey, maksudnya salur darah daripada usus tadi akan pergi ke hati lah dalam bentuk salur yang lebih besar lah kan, bukan dalam bentuk kapileri kecil-kecil ni. So vena portal HEPA ni akan mengangkut nutrien ke hati, manakala leptin pula dia akan bergabung membentuk salur limfa yang lebih besar, iaitu ductus thorax dan vena subclavicular kiri. Okay. Leptin akan bergabung membentuk salur limfa yang lebih besar. Ni cikgu dah labelkan gambar ni.
Ini laktil. Dalam bilas ialah laktil. Bila dia keluar, nama dia dah tukar jadi salur limfa. Salur limfa tu lebih besar. Ha? So, salur limfa yang lebih besar. Okay. Kemudian, salur limfa ni dia akan, dia tak masuk ke hati ni. Dia pergi kepada vena subclavicular kiri ni. Okay. So, kenapa ada dua sini? Ductus thorax dengan vena subclavicular kiri. Ductus thorax ialah maksudnya kat sini dia ada dua cabang. Ductus thorax ni dia akan sambung dengan vena subclavicular kanan. Okay. Manakala salur limfa ni bukan vena subclavicular kanan. Vena subclavicular ada dua. Satu ialah vena subclavicular kiri dengan ductus thorax. Okey, maksudnya kat sini salur tu dia berpecah masuk ke dalam ductus thorax. Okey, boleh faham tak? Terconfuse pula kat situ. Boleh faham tak? Ada soalan? Tengok gambar ni flip lah tengok. Gambar ni macam yang cikgu flipkan dengan yang tadi. Kenapa? Oh, sebab dia tadi macam belah kanan. Sebenarnya bila nak melabelkan ni gambar yang tadi tu dia di, gambar asal. Gambar asal tu selalu kita belajar macam ni tau. Dari sebelah kiri ni dia kurang nutrien. Tak ada darah masuk. Salur darah keluar sebelah kanan kan. Kita kan dah biasa gerak dari kiri ke kanan. Jadi kiri masuk, kanan keluar. Tapi tadi tu dia gambar yang asal dekat dalam cikgu ambil kat internet dia terbalik. So yang ni cikgu flipkan balik. Untuk cikgu labelkan. Label ni memang cikgu bubuh sendiri. Memang gambar tu flip lah. Okay. Yang lain boleh tak, boleh faham ke? Cikgu nak tanya. Vena subclavicular kiri ni yang dia sama dengan limfa tu ke? Ke dia okay, untuk babe. Yang apa? Nutrien. Bila nama dia vena? Ni. Kenapa yang dari hati? Oh, kat sini ada dua. Okey. Awak kena ingat salur darah dia ada tiga nama, tiga jenis kan? Arteri, capillary, vena. Betul tak? Dah belajar kan? Pernahlah belajar. Nanti cikgu ajar lagi. Kita ada arteri, ada capillary, ada vena. Arteri bawa darah yang beroksigen. Vena bawa darah yang tak beroksigen. So kalau nama dia kat situ ada vena-vena, maksudnya itu adalah sistem peredaran darah. So satu vena subclavicular kiri, kenapa nama dia subclavicular? Sebab kedudukan dia dekat dengan clavicle, tulang clavicle. Lepas tu vena portal hepa tu ialah hati. Portal tu maksudnya apa ya? Membawa masuk, portal perkataan bahasa Inggeris kan. Okay, so dua salur darah yang berbeza. Okay. Tapi dua-dua tu sistem peredaran darah lah, bukan sistem limfa. Okay, boleh? Ductus thorax yang tadi cikgu dah explain tu. Kemudian vena subclavicular kiri salur darah. Ductus thorax ni laluan masuk ke dalam salur darah. Okay, nanti kalau tak ada soalan sekarang, okay, awak baca dulu nanti baru awak nampak lah kat situ. Okay. Kemudian bila dah masuk dekat dalam vena subclavicular kiri melalui ductus thorax, so lipid-lipid ni kan, dia lipid dalam bendala limfa tadi
akan bercampur balik dengan darah dalam vena tu dan diangkut ke semua sel badan. Barulah darah ni boleh hantar bahan-bahan larut lemak tu ke sel-sel badan juga. Kalau tidak, nanti awak boleh tengok dalam darah kita tak ada lemak langsung pula. Kan? Sebab dia dua sistem yang berbeza. Dia aliran asal dia berbeza. Okay, macam ni lah, macam jalan raya kita. Jalan raya kita ada jalan yang bertol, ada jalan highway kan yang bertol, ada jalan yang kita panggil jalan persekutuan, jalan dalam kampung-kampung tu. Kalau awak balik kampung ke, awak mesti lalu jalan kampung dulu. Lepas tu boleh kereta-kereta ni boleh masuk juga ke dalam jalan highway. Maksud dua jalan yang berbeza lah tu, tapi still ada laluan masuk dia. Okay, masuk melalui tol tu. So tol tu kat mana? Tol tu antara ductus thorax dengan vena subclavicular kiri ni tadi. Okay, dia nak masuk lemak-lemak tu. Maksudnya dari vena subclavicular kiri tu pergi ke sel-sel badan? Vena subclavicular kiri tu dia akan hantar ke sel-sel badan. Okay, bila jantung pump dia, dia akan hantar ke sel-sel badan. Okay. So, itu ialah pengenalan baru tu, laluan-laluan tu. Okay, ni kita nak tengok. Asimilasi ni dia berlaku kepada dekat dua bahagian. Kalau dalam buku Biscor tu, muka surat 161, asimilasi ni ada hat berlaku dekat hati, ada yang berlaku dekat sel-sel badan. Okay. So untuk hati dulu, okay. Hati ni dia fungsi dia adalah dia kawal nutrien. Nutrien cikgu cakap tadi, contohnya glukosa tadi. Dia kawal kandungan glukosa yang masuk ke dalam peredaran darah untuk diangkut ke seluruh badan. Sekejap ya. Yang dah nak habis. Okay, nak minum sekejap. 5 minit cepat pergi minum. Nak pergi minum kejap, nak pergi kencing kejap. Cikgu buat poll kehadiran sekejap boleh? Boleh cikgu. Okay. So 5 minit dah berlalu ke? Lamanya nak tunggu 5 minit. Okay, ada apa-apa nak tanya? Asimilasi. Yang ni pun ada biasalah keluar soalan struktur, soalan esei.
Okay, so hati ni kan, nampak tak perkataan mengawal ni? Mengawal. Hati mengawal. Mengawal tu macam mana maksud dia? Macam mana? Kenapa dia tulis itu mengawal? Mengawal kandungan nutrien yang masuk ke dalam peredaran darah untuk diangkut ke seluruh badan. Mengawal kandungan nutrien yang masuk ke peredaran darah. Peredaran darah tu kat mana pula? Okay. So gambar ni dia ada gambar hati. Ni hati. Okay. Ini ialah usus kecil. Jadi kita belajar tadi glukosa, asid amino, okay, akan direct dihantar ke hati melalui vena portal HEPA daripada usus. Masuk terus hati ni. Okay, so dalam hati kita, kenapa apa kita ni tak digalakkan makan organ dalaman, organ hati especially kan? Sebab dalam tu ada kandungan yang tinggi ni lah, glukosa, glycogen, asid amino, kandungan dia terlampau tinggi. Satu, tapi ada juga benda lain. Ha. Okay. So, semua masuk dalam tu tau. Awak makan pagi tadi masuk kat dalam hati. Awak makan pukul 10 masuk ke hati daripada usus kecil tu. Awak makan tengah hari pergi hati dulu. Ha, okay. Nanti tak sampai malam lagi, petang makan lagi. Kan nak tidur makan lagi. So hati ni dia akan kawal yang daripada yang masuk-masuk ni tadi nak pergi ke peredaran darah tu, dia kena kontrol. Okay, sebab darah kita perlu dijaga dari segi kandungan glukosa dia. Tapi kalau berlebihan tu, itulah yang ada kita belajar penyakit-penyakit tu pula kan. So fungsi secara normalnya hati akan kawal kandungan nutrien yang masuk ke darah untuk diangkut ke seluruh badan, sebab dia tak nak yang glukosa pagi tadi, glukosa mi pukul 10, glukosa pula tengah hari, semua tu pergi ke aliran darah dalam masa serentak. Okay, macam tu. Okay, so asimilasi berlaku di hati dan sel badan. Untuk di hati dulu, hati maksudnya dalam organ tadi tu, apabila kita makan makanan yang banyak glukosa, glukosa bila sampai dekat hati, dia akan ditukarkan kepada glikogen oleh hormon insulin. So hormon insulin ni dihasilkan oleh pankreas, tapi proses kegunaan insulin tu untuk tukarkan glukosa yang berlebihan dulu tu. Sebab dalam darah kita ada glukosa lagi. So maksudnya dia tak bagilah glukosa yang baru dimakan ni hantar terus ke aliran darah. Dia akan simpan dulu. So dia tukarkan. Nampak ni, perkataan dia ialah ditukarkan, bukan dicernakan. Tukar means tukar bentuk eh. Ditukarkan kepada bentuk glikogen oleh hormon insulin, dan glikogen ni yang ni akan disimpan di hati. So hati adalah tempat simpanan glikogen. So ini ialah asimilasi kegunaan glukosa yang pertama. Kegunaan dia ialah dari segi benda yang berlebihan. Glukosa ni yang berlebihan akan ditukarkan kepada bentuk simpanan dia. Simpanan tenaga sebenarnya, simpanan apa, glukosa, iaitu glikogen. Tapi kalau awak puasa, waktu bulan puasa, sel-sel badan kita ni banyak guna tenaga, kita pula tak makan,
So glycogen ni lah akan ditukarkan balik kepada glukosa, barulah masuk dalam darah oleh hormon glukagon juga daripada pankreas. Okay, so itu ialah asimilasi di hati. Okay, asimilasi glukosa. So glukosa maksudnya kita boleh guna untuk hasilkan tenaga dekat sel badan, kita boleh simpan dalam bentuk glikogen dekat hati, dan kita boleh guna balik kalau kita tak cukup glukosa. Tukar balik glikogen tu kepada glukosa. Okay, tengok asid amino pula. Asid amino ni dari sumber makanan apa? Protein. Good. So nampak dah. Asid amino adalah protein. Okay, boleh tak kita makan protein banyak-banyak? Boleh tak kita makan steak hari-hari? Boleh tak kita makan okay, boleh tak kita makan apa, daging hari-hari kan? Ha, so asid amino sebenarnya dia tak boleh disimpan dalam badan. Dia akan disingkirkan. Okay, kalau kita guna, maksudnya kita guna untuk bina sel badan lah mula-mula sekali kan. Tapi ini sebab dekat hati, so asid amino ni digunakan untuk sintesis protoplasma. Protoplasma ialah nukleus dan cytoplasma. Okay, yang baru ataupun digunakan untuk membaiki tisu yang rosak. Selain daripada tu digunakan untuk hasilkan enzim untuk hormon yang kita dah belajar kan. Okay, asid amino berlebihan akan diuraikan di hati kepada urea. Nampak tak? Kalau dia berlebihan, asid amino ni tak disimpan tapi akan diuraikan dalam organ hati kepada urea, disukarkan lah melalui proses pendiaminaan. Dan seterusnya urea ni akan diangkut dari hati melalui aliran darah ke ginjal untuk dikumurkan dalam air kencing. So urea ni terkandung dalam air kencing kita, bau dia busuk. Itu sebenarnya adalah dari protein, daripada asid amino yang berlebihan. Okay. So ini ialah glukosa kalau berlebihan tukar kepada glikogen oleh hormon insulin. Kemudian kalau kita tak cukup, kita akan convert balik glikogen kepada glukosa oleh hormon glukagon. Tapi kalau asid amino yang berlebihan, kita tak simpan, kita terus melalui proses pendiaminaan dan hasilkan urea, disingkirkan dalam air kencing, dalam peluh, dalam najis macam tu. Okay, asimilasi dekat sel badan pula, maksudnya penggunaan nutrien-nutrien tadi dekat sel badan. Yang pertama sekali untuk glukosa, sel badan ni maksudnya seluruh badan tau. Hati tu maksudnya dekat organ tadi je, tu beza dia. So nanti ada yang tak nampak pula kan. Okay, so dekat seluruh sel badan yang lain, glukosa akan dioksidakan untuk membebaskan tenaga. Yang ni kita yang dah belajar hari tu, respirasi sel. Tenaga ni diperlukan untuk pengecualian otot dan sintesis protein. Sentiasa kita bergerak tu maksudnya kita perlu ada pengecualian otot. Okay. Kemudian apabila simpanan glikogen dalam hati penuh, glukosa akan berlebih, yang glukosa berlebihan akan ditukarkan menjadi lipid. So kalau cerita dekat sini dah tak guna, hati dah penuh, glukosa ni akan ditukarkan kepada lipid. Lemak juga, sebab tu makan banyak pun boleh menambahkan lipid dalam badan kita. Okay, next ialah asid amino, asimilasi asid amino. Asid amino disintesis menjadi plasma protein. Maksud disintesis ni apa? Menghasilkan. Asid amino ni akan digunakan untuk bina plasma protein untuk pembekuan darah. Contohnya ialah prothrombin, fibrinogen. Ni protein-protein dalam darah kita. Okay. Dan juga asid amino pun adalah bahan binaan sel-sel badan lah. So baiki tisu yang rosak. Okay, kalau kita ni dalam keadaan yang sangat-sangat kekurangan glukosa,
glycogen simpanan dalam hati kita pun tak ada. Jadi kita akan tukarkan asid amino tu juga kepada glukosa. Boleh ditukarkan. Okey. Dan untuk asimilasi lipid, okay, kotak yang bawah sekali dalam bioskor, lipid ni seperti lemak yang berlebihan disimpan dalam tisu adipus. Okay, di bawah kulit sebagai tenaga simpanan badan. Okay, fosfolipid dan kolesterol untuk pembinaan membran plasma. Jadi awak ingatlah membran plasma kita ada fosfolipid, kepala berkutub, ekor tak berkutub. Ni lipid kan? Fosfolipid tu lipid lah. Maksudnya dia nak bina benda ni pun dia kena ambil daripada lemak-lemak burger yang kita makan tu. Ha, macam tu. Okay. Tapi jangan banyak sangat kan? Ada lemak yang adalah kategori kolesterol, dia duduk kat celah-celah fosfolipid ni. Ha, bukan dia bulat-bulat. Okay. Dan lemak ni akan dioksidakan. Dalam buku bioskor tu, D tu ialah dioksidakan untuk membebaskan tenaga semasa kekurangan glukosa. Okay, selain dari metabolisme makanan tercerna, glukosa dan asid amino, hati juga berfungsi sebagai organ apa ni? Penyah toksikan dan juga penyimpanan nutrien. Okay, sebab apa tadi kita dah belajar. Organ hati ni dia kawal kandungan nutrien yang masuk ke dalam peredaran darah. Daripada usus kecil dia pergi ke hati, lepas tu hati ni kontrol sama ada nak bebaskan ataupun tidak ke sel-sel badan melalui aliran darah. Jadi hati ni dia akan berfungsi sebagai organ yang boleh simpan nutrien. Dan juga kalau kita makan makanan yang ada unsur-unsur macam kita makan ubat kan, awak makan ubat, awak makan tu semua tu ada chemical kan, ada ataupun makan jajan ke, dia ada pewarna, dia ada perasa yang bukan badan kita boleh absorb ni, so hati ni lah yang akan nyah toksikkan dia. Okay. So bagi penyah toksikan, sel hati ni akan singkirkan bahan yang berbahaya seperti alkohol, dadah dan sisa racun. Contohnya semburan-semburan racun dekat sayur-sayur kita yang tak bersih kan. Dan menukarkannya menjadi bahan yang kurang toksik dan disingkirkan melalui hempedu ataupun urin. Okay, sebagai tempat penyimpanan nutrien, glukosa yang berlebihan dalam darah akan ditukarkan kepada glikogen oleh hormon insulin dan disimpan di hati. Okay. Selain daripada tu, hati juga menyimpan vitamin larut lemak seperti vitamin A dan vitamin K. Okay, vitamin yang kita boleh simpan dalam badan kita ialah vitamin A dan vitamin K. Vitamin C tak boleh. Dia akan dibuang. Kalau berlebihan dia akan buang. So orang kata COVID ni kena makan vitamin C banyak-banyak. Makan vitamin C banyak-banyak. Sebenarnya bukan banyak-banyak. Dia secukupnya. Kan? Kalau banyak-banyak pun nak buat apa? Badan kita akan buang. Buah pinggang kita boleh rosak. Sebab proses pembuangan tu menyebabkan buah pinggang kita bekerja dengan lebih keras. Jadi vitamin yang boleh disimpan, vitamin A, vitamin K. Okay, satu lagi, menyimpan mineral seperti kuprum. Dan kuprum, kalium,
dan zat besi. Okay, zat besi ni digunakan untuk mensintesiskan hemoglobin. Okey, sekejap ya. So, untuk uji minda 12. Rajah menunjukkan hati yang sihat dan hati yang mengalami sirosis. Hati yang mengalami sirosis ni ialah penyakit. Hati tu jadi berparut. Okey. Berparut. Cuba kita tengok kejap. Sirosis. Ati dah makan dulu. Ati dah makan dulu. Ini pun. Nah, ni nampak? Okay, ni biasa ya keluar dalam soalan periksa akhir tahun tingkatan 4. Tahun bila? 2018 ke 2019. Okay. Dia bagi awak gambar hati yang sihat dengan sirosis ni. Ni orang yang mengalami penyakit hati selalunya perut dia macam ni. Okay. Hati yang berparut ni biasanya disebabkan oleh pengambilan alkohol. Ketagihan minuman alkohol. Ada juga kanser. Kanser hati. Okay. So ramalkan masalah kesihatan yang dialami oleh penghidap sirosis hati. Okay. So macam mana nak explain? Nombor satu, penghidap sirosis hati ni. Penghidap sirosis hati ni akan mengalami masalah pencernaan. Okay, boleh salin tak? Boleh cikgu. Oh, kat sini dekat sini. Sirosis hati akan mengalami masalah pencernaan. Apa pencernaan? Sebab dalam proses pencernaan yang kita dah belajar minggu lepas, hati ni dia hasilkan hempedu. Okay. Dia hasilkan jus hempedu, kemudian jus hempedu disimpan dekat pundi hempedu kan. So proses hidrolisis lemak akan menjadi perlahan. Okay. Yang kedua ialah kurang garam hempedu dapat dihasilkan. Ya. Oh, lemak. Kesan dia ialah lemak sukar diemulsikan. Oi, cikgu punya apa huruf P ni macam rosak sikit. Okay. Kurang garam hempedu dihasilkan, lemak sukar diemulsikan. Emulsion kan? Kepada titisan halus.
Okay. Kemudian kandungan glukosa dalam darah sukar dikawal atur. Kandungan glukosa dalam darah sukar dikawal atur. Glikogen tidak dapat disimpan di hati. Okay. Kemudian sebab hati juga terlibat dalam proses penyah toksik kan, maka penyah toksik atau pendetoksikan, detoksik eh. Toksin maksudnya kita kalau dah belajar pasal hati tadi, fungsi-fungsi dia, sekarang ni kita terbalikkan ayat tu jadi ayat yang negatif, tak boleh, tak boleh, tak dapat kan, yang berkaitan dengan fungsi hati tu. Okay, so sama macam konsep kita belajar kesan dekat tempat lain jugalah, kesan-kesan ni, ayat-ayat kesan lah yang kita bagi ni. Eh, jangan bagi ayat fungsi. Kalau bagi ayat fungsi, walaupun perkataan tu ada penyah toksikan, tapi awak tulis hati berfungsi untuk menyah toksik. Tapi yang ini dia nak, dia tanya kesan, penyakit selalunya memberi kesan lah, kesan negatif. So hati tidak dapat menjalankan penyah toksikan. Nah, macam tu. Okay, pendetoksikan hati dan dadah tidak berlaku. Okay. Individu berisiko mendapat kanser. Ha, boleh dah tulis. Okay, next ialah penghasilan enzim, hormon dan antibody berkurang. So kurang enzim, hormon, antibody. Nampak? Antibody tak dapat dihasilkan. Dan seterusnya protein sukar untuk dimetabolismakan. Maksudnya apa kat sini? Okay. Protein sukar dimetabolismakan. Okay. So, uji minda 13, salur darah yang menghubungkan ileum dengan hati didapati kaya dengan nutrien. Namakan salur darah berkenaan dan beri kealasannya. So, jawapan dekat situ VPH ialah vena portal HEPA. Okay. Kerana dekat ileum ni berlaku proses penyerapan. Eh, penyerapan makanan tercerna, bukan pencernaan. Okay. Adanya penyerapan baru nutrien tadi ada dalam vena portal HEPA. Kalau setakat pencernaan saja tak ada. Okay. Banyak kapileri darah bergabung membentuk vena portal HEPA untuk menghantar nutrien ke hati bagi asimilasi berlaku. Okay, cikgu rasa sekejap nak sambung punya tinjauan ke tak ni. Sikit lagi.
sikit boleh? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Oh. Soalan fungsi hati dan esei juga. Fungsi hati esei pun ada juga. Ada esei, ada struktur lah. Okey. Okey, cikgu akan forward quick test ataupun soalan dekat Google Form. So cikgu stop kat sini lah. Jadi ada setengah jam lagi, tolong jawab soalan dalam Google Form. Okey. Nanti cikgu tengok kelas kit siapa yang tak hantar kerja lagi. Penyertaan awak ni sebenarnya awak kehadiran-kehadiran. Tapi kerja yang cikgu bagi macam Google Form tu sebenarnya dia memberi markah dekat PBD awak. So setakat yang cikgu dah analyse awak punya apa accumulation markah tu kan, bila kita accumulate, kita bagi sesemua, tak apa, tak ramailah dapat DP yang baik ni. Kalau dikategorikan kepada A tu lagilah. Okay, so sebab apa? Sebab masalah awak kejap hantar, kejap tak hantar, macam tu. Minggu ni hantar soalan Google Form, minggu ni, minggu depan tak buat. Okay, so dia ada masalah sebab memang soalan yang cikgu bagi tu bukan cikgu saja. Kita orang memang share panitia bayu. Jadi awak compare dengan kelas 4 apa 41 ke kelas sampai 49 tu memang sama je soalan dia. So kat situ nanti pun dah meletakkan diri awak sendiri kat dekat awak lah, yang letakkan diri awak tu kat mana di antara 41 hingga 49 ni. Okay, so cikgu stop kat sini dulu. Nanti cikgu send quick test dan juga cikgu nak awak pastikan kelas kit tu dah dihantar. Okay, boleh? Boleh cikgu. Okay, so itu saja. Jangan lupa kehadiran. Baik cikgu.